saya akan menceritakan kisah cinta Ratu Elizabeth II dan Putera Philip. Sebelum saya menceritakan bagaimana mereka bertemu, saya akan beritahu dahulu latar belakang Putera Philip sebab mungkin korang belum tahu. Putera Philip ni merupakan anak kepada Putera Greek iaitu Putera Andrew dan Puteri Alice. Puteri Alice ni merupakan cicit kepada Ratu Victoria. Jadi Ratu Elizabeth II dan Putera Philip adalah tiga pupu. Okay, semasa Putera Philip bayi lagi, keluarga beliau dibuang negeri dari negara Greek dan menetap di Paris. Boleh katakan kehidupan zaman kanak-kanak Putera Philip agak sedih kerana bonda beliau, Puteri Alice, mempunyai masalah kesihatan mental. Jadi beliau terpaksa berpisah dengan bonda beliau, dan ayahanda beliau, Putera Andrew, mengabaikan dia. Dan kekanda beliau, Puteri Cecily, mati dalam kapal terbang yang terhempas. Selepas itu, Philip dijaga oleh pakcik dan makcik yang merupakan kerabat diraja British. Beliau dihantar ke sekolah asrama di United Kingdom dan seterusnya masuk ke Britannia Royal Naval College sebagai kadet. Dari situlah Putera Philip yang pada ketika itu berumur 18 tahun bertemu dengan Puteri Elizabeth yang berumur 13 tahun. Sebenarnya Philip ditugaskan untuk mengiring Puteri Elizabeth semasa Elizabeth datang melawat college tersebut. Dari situlah Puteri Elizabeth mula jatuh cinta dengan Putera Philip. Mereka pun terus berhubung dengan melalui surat. Semasa Philip pergi peperang pun, mereka masih menulis surat sebab pada masa itu Perang Dunia Kedua sedang berlaku. Jadi mereka hanya dapat berjumpa sekali-sekala. Tahun demi tahun, ayahanda Puteri Elizabeth iaitu Raja George VI dapat tahu hubungan mereka. Raja tersebut tidak berkenan dengan Putera Philip sebab bagi beliau, Philip agak kasar dan tidak sesuai untuk Elizabeth. Dan lagi satu sebab, kesemua kakanda Putera Philip berkahwin dengan orang Jerman yang pada masa itu kebanyakan orang Jerman menyertai kumpulan Nazi. Dan selepas Putera Philip balik daripada perang, beliau datang menghadap Raja George VI untuk menyatakan hasrat beliau untuk mengahwini Elizabeth. Elizabeth pun tetap mahu berkahwin dengan Putera Philip. Dan akhirnya Putera Philip dan Puteri Elizabeth II berkahwin pada tahun 1947. Perkahwinan mereka disambut meriah dan diterima oleh semua rakyat. Ia merupakan peristiwa bersejarah kerana ia berlaku selepas perang tamat. Sekian daripada saya.